بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله Allahumma barakatuhu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Syada la ilaha illallah syada anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada hari ini kita diberikan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita selalu memohon daripada Allah pada suratul Fatihah ihdinassiratal mustaqim mohon untuk diberikan hidayah dan pada hari ini kita diberikan peluang untuk masuk ke surah baru bersama dengan Ustaz Tirmizi Ali. Apa khabar Ustaz? Baik, Alhamdulillah. Kita berada Alhamdulillah. pada surah baru pada hari ini Ustaz. Masya Allah. Ya. Ini surah yang ke-6 bersama dengan tuan-tuan yang berada di rumah untuk kita sama-sama melihat dan bersyukur sebenarnya bahawa kalau di dalam surah Al-Fatihah, surah yang pertama itu kita menyatakan Alhamdulillah ini adalah surah kedua dalam al-Quran yang bermula dengan alhamdulillah selain daripada surah al-Kahfi surah yang ke-18 dan surah Fatir dan juga surah Sabah yang bermula dengan alhamdulillah jadi ada ada lima surah yang bermula dengan alhamdulillah jadi empat surah yang ada termasuk surah Al-An'am ini menceritakan balik semula tentang mengapa kita memuji Allah pada setiap kali kita solat setiap kali kita membaca membaca Ummul Quran Al-Fatihah. Jadi mari sama-sama kita kongsikan dengan rakan yang lain untuk maklumkan pada mereka hari ini hari surah baru, surah pertama ataupun surah uh, kumpulan Makkiyah ya, pertama ialah surah Al-Fatihah. Kemudian surah Baqarah, surah Ali Imran, surah An-Nisa, surah Al-Maidah itu semuanya surah Madaniyah turun selepas Nabi berhijrah ke ke Madinah. Dan kali ini kita pergi kepada surah Makkiyah. Amat menarik. Apa isinya? Kita mulakan dahulu dengan Umul Al Quran Al-Fatihah bersama Ustaz Termizi. Saya dengar Ustaz. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. بسم الله بِالْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin ya rabbal alamin. Begitulah bacaan daripada surah Al-Fatihah untuk kita sama-sama menghargai kepada perjalanan hidup kita ini. Alhamdulillah rabbil alamin. Segala pujian bagi Allah Tuhan sekalian alam. Mengapa kita memuji Allah? Allah Rabb sekalian alam inilah yang menciptakan langit dan bumi inilah yang disyarahkan ataupun dijelaskan dalam ayat pertama surah al-an'am surah makiyyah surah yang turun pada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bahagian ketiga ataupun bahagian hujung dalam kehidupan Nabi di Mekah ya sebelum Nabi berhijrah ke ke Madinah. Jadi apakah yang menarik tentang surah ini sebelum kita pergi masuk lebih dalam Ustaz ya, pada hari ini kita melihat bahawa surah Madaniyah yang kita sudah belajar daripada surah Baqarah, surah Ali Imran, surah An-Nisa dan juga surah Maidah itu banyak bercerita tentang peraturan Peraturan, ya. Dan dalam surah Al-An'am dan juga surah pasangannya, ya. Kalau kita melihat pada Islahi menyatakan pasangan pada surah Al-An'am ini adalah surah Al-Araf. Surah Al-An'am ini bercerita tentang uh, iman dan surah Al-Araf juga bercerita pasal iman. Tetapi kalau kita melihat bezanya surah Al-An'am ini banyak bercerita tentang istilahnya ala Illah, ya nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk meningkatkan keimanan kita berbanding dengan uh, surah al-a'raf nanti kita akan melihat surah ke-7 ayyamillah ya tentang peristiwa-peristiwa besar Allah memberi ...warning, memberi uh, nazir memberi amaran kepada manusia. Jadi basyir banyak di dalam surah Al-An'am, nazir banyak di dalam surah Al-A'raf. Jadi ini gambaran besar dalam surah ini dan lebih daripada itu, surah Makiah ini... ...membina personality, membina karakter kita dan surah uh, Madaniyah, surah yang kita dah belajar... ...sebelum ini, surah Baqarah, surah Ali Imran, surah Nisa dan juga surah al maidah itu adalah untuk mencantikkan personaliti kita ya. Jadi surah Makiah ini banyak bercerita tentang nilai, maka kena ada peraturan. Pasal ada dua ekstrem dalam kehidupan, ada orang yang dia ikut peraturan tapi tidak ada nilai. Ada orang yang ada nilai, ya dia mungkin kata saya ini ingin uh, meng, apa menghargai Allah. Tetapi dia tidak mematuhi kepada peraturan ya ha, itu yang banyak diturunkan di peringkat selepas nabi berhijrah ke ke Madinah. Jadi ini secara ringkas uh, apa yang ada dalam surah al-an'am yang bermaksud binatang ternakan. Ha ini sebagai salah satu ala illah iaitu nikmat-nikmat daripada Allah Subhanahu taala. Jom kita lihat sinopsis pada hari ini. Sinopsis bagi surah Al-An'am ini daripada ayat pertama hingga ayat yang ketiga ya adalah tiga ayat yang amat penting berkaitan dengan tauhid kewujudan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan keesaan serta kebangkitan kita di akhirat nanti ya tiga ayat inilah yang uh, jika dibaca ia menyimpulkan tentang tentang keimanan kita dan ayat 4 hingga 6 ini bagaimana orang-orang yang berada pada zaman Nabi pada zaman ini respon kepada keimanan ya ada yang kufur terhadap ayat-ayat Allah dan apakah ancaman kepada mereka ini yang Allah maklumkan hingga ayat 6 dan disambung pada ayat 7 hingga 8 bangkangan orang kafir dan penolakan atas permintaan mereka kepada nabi untuk menurunkan kitab atau mengutus malaikat terus direct langsung kepada kepada mereka. Jadi masih lagi kalau kita lihat makiah ini tuan-tuan sekalian ada tiga perkara penting dalam surah makiyyah kalau kita mula dengan surah al-an'am surah al-araf dan seterusnya nanti iaitu pertama menceritakan tentang tauhid kepada Allah dan tauhid itu dikaitkan dengan risalah mesej daripada rasul kerasulan dan tauhid itu ada kaitan dengan akhirat jadi tiga perkara itu kita akan berjumpa sepanjang surah-surah makiyyah di dalam di dalam al-Quran. Jom kita mula membaca daripada ayat 1 hingga ayat nombor 5 memulakan surah kita pada hari ini. Jelas sekali. Fazrul, penutup orang sahabat-sahabat al-Quran yang saya muliakan. Alhamdulillah kita syukur banyak-banyak kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan izin daripadanya dapat sama-sama kita hari ini masuk pada surah yang baru. Semoga-moga surah yang baru termasuk ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kepada kita kekuatan, kefahaman untuk terus kita menjadi hamba Allah ahlul Quran yang hidup Al-Quran berjalan dalam diri kita semua insya-Allah. Baik, kita nak baca ayat 1 dengan 5 yang pertama sebagaimana yang telah digambarkan sama-sama kita baca Al-Quran Bukan sekadar dengan lisan kita. Tapi dengan gambaran kita bagaimana Allah Subhanahu Taala memperkenalkan pada dua tiga ayat pertama ini. Allah sendiri yang perkenalkan dirinya. Ha, supaya kita kena kenal Allah. Ha, bila kita kenal Allah, kita kenallah siapa kita. Ha, mungkin masalah-masalah yang berlaku banyak di luar sana. Gejala, sosial dan macam-macam. Kerana pertama sekali mereka tidak kenal siapa Allah. Maka kalau kita kenal Allah sendiri, perkenalkan. Ha, siapa lagi, lagi lebih baik yang memperkenalkan diri sendiri. Allah perkenalkan diri dalam ayat ini. ما يكتكنا أه؟ الله سبحانه وتعالى وجيبتك الله ربنا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم وَفِي الْأَرْضِ يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَجَهْرَكُمْ وَيَعْلَمُ مَا تَكْسِبُونَ وَمَا تَأْتِيهِمْ قد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. صدق الله. Surah Al-Nazim gitulah bacaan daripada ayat pertama hingga ayat yang kelima di dalam surah Al-An'am dan mari kita lihat dahulu kepada tiga ayat pertama kerana ayat tiga ayat pertama ini menjelaskan tentang keimanan kepada Allah Allah memperkenalkan dirinya alhamdulillahillazi khalaqas samaa wa tiwal aur. ya segala pujian bagi Allah yang menciptakan tujuh petala langit ya pelbagai petala langit dan bumi dan kalau kita perasan sebenarnya surah al-an'am ini hadir disusun selepas surah maidah kalau kita lihat di hujung surah al-maidah itu Allah menyatakan billahi mulkus samawati wal ard wa ma fihin wa huwa ala kulli syaiin qadir bahawa segala-galanya langit dan bumi ini milik Allah apa ada di dalamnya Allah berkuasa atas tiap-tiap sesuatu jadi bila kita melihat kepada segala alam maya pada ini kesannya apa kita akan memuji kepada Allah Alhamdulillahilladzi khalaqa samawati wal ard dan Allah menyatakan juga di sini waja'ala dhulumati wan nur jadi khalaqa ini sesuatu yang dicipta, nampak jelas tetapi lebih daripada itu waja'ala dhulumati wan nur ini adalah penciptaan kegelapan-kegelapan, zulumat itu dalam bentuk plural, dalam bentuk jamak dan juga wan nur, satu cahaya, thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Jadi apakah yang menarik tentang wa ja'ala dhulumati wan nur? Allah menjadikan kegelapan-kegelapan yang ada dan Allah berikan cahaya dan cahaya itu tak banyak ustaz ya, satu je. Ha, nah, jadi kegelapan banyak, kalau Ibnu Abbas menyatakan zulumat ini sebagai kufur, nur itu adalah iman. Jadi dengan satu keimanan ia dapat melenyapkan segala kegelapan-kegelapan, masalah-masalah kekufuran yang ada di atas muka bumi ini. Summa alladziina kafaru bi rabbihim ya'dilun tapi masalahnya bagi orang yang kufur pada Allah orang yang ada kebenaran kafara itu ada biji benih dan kemudian ditutup dengan tanah itu kafara thumma alladziina kafaru orang yang ber, yang kufur itu bi rabbihim ya'dilun pada tuhannya dia ya'dilun menyamakannya dia kata bahawa tuhan dengan makhluk sama saja. Padahal Tuhan dah jadikan, ciptakan langit bumi ini, tak ada makhluk yang mengaku Firaun pun tak berani nak mengaku bahawa dia boleh uh, apa benamkan dan terbitkan matahari, Ustaz ya. Jadi ini yang di apa salah pandang ataupun cuba ditutup oleh orang kufur, orang kafir dan Orang kafir juga merasakan bahawa kegelapan dan juga cahaya sama saja. Sama saja agama, agama Islam ke, Kristian ke, agama Buddha ke, sama saja. Yak dilun. Tetapi bagi orang yang beriman tahu bahawa tak sama. Tak sama. Ya, itu sebabnya bila bercakap tentang zulumat wan nur ini ada dua perspektif. Satu, kegelapan cahaya yang kita nampak dari luar, fizikal. Tapi yang lebih daripada itu kegelapan dan juga cahaya dalam hati kita, jadi mungkin ada orang yang ya, dia nampak cahaya, dua-dua nampak cahaya, tetapi seorang ini dia mungkin kerana dia tak ada ilmu keimanan, maka dia nampak cahaya dia nampak matahari saja. Tapi orang yang beriman kata Subhanallah, Allah. ini adalah kehebatan Allah swt. Jadi bukan sekadar nampak matahari, tetapi dia nampak pencipta matahari itu sendiri, dan akhirnya dia mengaku bahawa Allah ini memang baik. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard. Dan itulah yang menjadi puji-pujian kita setiap hari bila kita membaca Fatihah. Salah satu penerangannya ada pada ayat nombor nombor 1 ini. Jadi pada ayat yang nombor 2, kalau katakan tadi nombor ayat nombor ayat 1 ada istilahnya makro dan mikro. Maksudnya makro ni besar-besar, langit bumi, tapi mikro tu sampai tahap cahaya dalam hati kita ini pun Allah ciptakan ataupun Allah jadikan waladhi halaqakum Allah memberi tahu kepada kita tentang perkara kecil yang berlaku dalam diri kita daripada langit dan bumi daripada bumi yang Allah ciptakan Allah jadikan min tin tanah kita ini dicipta daripada tanah thumma qada ajala ha, ada dua ajala kat sini kalau tuan-tuan perasan ajala yang pertama dengan ajal ajalun yang kedua tu berbeza pasal tidak ada alif lam ma'rifah kat situ hmm. jadi thumma qada ajala itu adalah batas waktu kematian ketentuan untuk kita pergi daripada hidup kita di dunia ini itu ajal yang pertama tetapi ada ajal yang kedua wa ajalum musamman indah ya iaitu batas waktu yang musamma ini maksudnya yang dinamakan yang selalu orang bagi nama macam-macam hari kiamat hari pembalasan bahasa Arabnya yaumul hisab yaumul qiyamah zalzalah macam-macam nama jadi wa ajalum musamman indah ini adalah ketentuan yang kedua pertama ajal kita kalau kita dah perhatikan ramai kawan-kawan tuan-tuan sekalian yang menghadapi ajal pertama meninggal maksudnya ialah mudah bagi Allah untuk uh, membangkitkan -me -me semula kita dan bertemu dengan ajal yang kedua ketentuan di akhirat nanti ya yeah. summa so, antum tamtarun tetapi cabarannya apa tuan-tuan Ramai di kalangan kamu yang meragukan hari pembalasan. Dalam Al-Quran, kita ada istilah raib, ragu juga. Kita ada istilah syubah ataupun uh, lubus ataupun marij. Tetapi yang digunakan di sini adalah miryah yang membawa kepada perkataan tamtarun. Apa maksud miryah ini ataupun tamtarun? Iaitu ada fakta yang memang betul-betul jelas... ...betul-betul jelas tetapi diragukan. Dah jelas dah bahawa matahari itu adalah matahari yang memberi cahaya... ...tapi ada yang ragu-ragu betul ke matahari ini uh, hebat uh, kan, ataupun uh, diciptakan. Dah tahu dah memang matahari ini tak ada siapa yang boleh ciptakan... ...tak ada siapa yang boleh menafikan perkara tersebut. Jadi bagi kita yang melihat matahari kita yakin bahawa mesti ada penciptanya... maka kalau ada pencipta matahari mudah sahaja bagi Allah Subhanahu taala ustaz ya kalau kita boleh tengok Allah ciptakan ramai orang daripada kosong jadi ada nak bangkitkan semula sampai di akhirat nanti itu adalah fakta ya dia bukan lagi rasa-rasa itu adalah sesuatu yang jelas dan itu ada kaitan dengan keimanan kita kepada Allah Subhanahu taala perkara yang ketiga ayat yang ketiga wa huwa allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakuum wa jahrakuum wa ya'lamu ma taksibun iaitu Allah dialah yang berada ataupun yang disembah pada langit dan di bumi mengetahui yang kamu rahsiakan yang kamu zahirkan ha, ya jadi ini perkara yang ketiga wa ya'lamu ma taksibun Allah tahu apa yang saya buat tuan-tuan buat keimanan ini menjelaskan kepada kita bahawa Allah bukan sekadar jaga yang besar-besar yang kecil-kecil pun Allah tahu Allah jaga inilah yang memberi kepada kita keimanan yang lebih kuat bahawa kalau katakan ada di kalangan kita ada masalah ustaz ya? dia rasa dia mengadu dalam hati je saja nak cakap lebih-lebih pun saya tak berani contohnya Allah tahu Allah tahu dan inilah yang menyebabkan ada orang yang respon dengan baik ada yang respon tidak tidak baik Jom kita baca ayat nombor empat Untuk kita melihat macam mana respon Yang ditegur oleh Allah Di dalam surah Al-An'am ini Ayat keempat Wa ma ta'ti'im dan setiap ayat daripada ayat-ayat Tuhan yang sampai kepada mereka kepada orang-orang yang kafir itu semuanya selalu diingkari. Jadi daripada tiga ayat yang pertama bagi orang yang beriman tengok kepada segala pembuktian yang Allah berikan no problem. Tak ada masalah, saya terima malah menguatkan lagi keimanan. Bagi orang-orang yang berada di Mekah bila mereka mendengar daripada Nabi membawakan hujah ayat pertama, ayat kedua, ayat ketiga makin kuat tetapi sebahagiannya wamatta kihi min ayah bila nampak kepada ayat ataupun kebesaran-kebesaran daripada Allah Subhanahu taala illa kanu anha mu'ridin mereka berpaling mereka merasakan bahawa istilah uh, arada ini sebenarnya uh, membawakan bila aqrada maksudnya meninggalkan ataupun mengabaikan secara secara terus terang ...secara betul-betul memang nak mengabaikan kerana apa? Kerana ada agenda di sebalik, di sebalik uh, keimanan ataupun kekufuran yang dilakukan. Kerana saya nak pangkat, saya nak uh, utamakan diri saya kepada status saya. Dan inilah yang ber, berlaku, yang Allah bongkar dalam ayat yang ke, keempat. Dan kita akan menyambung lagi. Tetapi mari kita lihat dahulu kepada perkataan kita pada hari ini. Iaitu perkataan adalah ya yang biasanya kita faham sebagai adil dan seimbang ya itu yang kita biasa faham 28 kali dalam al-Quran tetapi daripada ayat yang pertama bila dinyatakan summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun ini maksudnya apa apabila kita manusia dengan manusia diberikan hak sesamanya sama rata itu adil tetapi bila manusia disamakan dengan Tuhan itu juga yang dilun itu adalah adil yang negatif ya yang tidak wajar dibuat menyamakan tuhan dengan dengan makhluk makhluk buat sesuatu kemudian kata ah sama je dengan tuhan ataupun uh, apa uh, kegelapan dengan cahaya sama sahaja sebenarnya itu adalah adil yang negatif yang ditemplak oleh Allah pada ayat yang per ayat yang pertama lagi jadi ini yang kita akan lihat dalam surah al-an'am kita ingin melihat keadilan itu dengan cara yang benar bukan menyamaratakan pada tempat yang yang salah. Jadi kita berehat sebentar, kita bersambung kembali selepas ini. My Quran Time, baca faham aman insya-Allah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal arda waj'ala adh-dhulumati wan-nur. Askal pujii bagi Allah yang telah menciptakan langit dan bumi dan menjadikan gelap dan terang. Itulah uh, hebatnya Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan segala uh, yang ada di langit dan di bumi dan kita sebagai hamba-Nya adalah kita melihat ini sebagai kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat langit, kita melihat lautan yang begitu hebat kita akan sebut subhanallah itulah perkataan pertama yang diajar kepada kita semua untuk melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah terima kasih kepada semua yang terus istiqamah dalam main Quran baca faham amal baik kita nak seperti biasa kita nak belajar sedikit ilmu tajwid hari ini kita masuk kepada sifat yang baru iaitu sifat inhiraf mungkin jarang kita dengar sifat ini dan jangan kita belajar sifat ke-14 daripada sifat-sifat uh, uh, lazimah ataupun sekarang ni kita menghuraikan sifat-sifat yang tunggal yang tidak ada lawan inhiraf dari segi bahasa masuk dia melencong istilahnya ketika menyebut hurufnya uh, melencong ha, uh, melencong tu apa melencong uh, ada ustaz kata bila melencong ni lidah kita ni kena melencong ke sana sini ke kanan ke kiri uh, sebenarnya yang dimaksudkan dengan, dengan melencong itu ialah Uh, suara melencong. Kalau suara melencong nak nak melencong macam mana? Kalau lidah yang melencong susah juga kan? tu sebab ada yang disebut lam je dia au gitu kan dia nak lidah kita <laughs> melencong. Tidak. Lam mesti sebut la la huh? El al disebut sebagai uh, lencongan itu ialah suara kita lencong. Uh, suara kita lencong sebab apa melencong? Sebab uh, suara tidak boleh keluar dengan sempurna. Sebab apa tak sempurna? Kan bila kita sebut lam kan lidah kita kan naik ke langit. Jadi suara yang keluar daripada kerongkong nak keluar ke mulut, eh ada halangan <laughs> di depan. So suara kita tu keluar gini. Kalau saya buat contoh, daripada kerongkong keluar sampai ke hujung lidah, kemudian dia dia melencong gitu suara. Ah, ha, keluar daripada mulut. Keluar daripada. Kalau ini ini ibaratkan saya punya lidah, hujung lidah, maka suara kita keluar ah ha, melencong ke ke tepi. Daripada tepi lidah ha, keluar suara ke di hujung mulut. Betul. Al la la li lu al sama je berbaris ke ketika mati pun sama sifat inhiraf tetap ada kerana bila sebut berbaris tetap ada bila mati lebih jelaslah lebih awdah lebih jelas sifat tu al alhamdu al maka suara keluar tu dia keluar daripada kerongkong kita kemudian dia melencong ke sebelah tepi kanan dan kiri hujung lidah keluar ke depan itu masuk lencongan Bukan masuk bila sebut uh, inhiraf, uh, lidah kita kena lencong, kena melencong situ. Nak, siapa berbelit-belit lidah kita. Tidak, suara yang disebut dengan uh, inhiraf, inhirafu, yang harifu saud. Suara yang melencong tu. Uh, pada lam. Dia ada, uh, hurufnya ada dua, lam dan ra. Pertama lam, dia ada perbezaan sikit lam dengan ra. Dan in, inhiraf pada lam lebih banyak uh, daripada pada ra, ra sedikit sahaja. Contoh ayat kita, Alhamdulillah. Alhamdulillah ini sifat yang tak susah. Jangan pula bila belajar ini hiraf oh makin susah pula sebola. Padahal senang aja. Alhamdulillah itu saja. Jangan sampai aur ah, tak ada. Dia melencong itu ingat mailu sautul harf. Maksud dia suara yang melencong. Ah kenapa bila lidah kita angkat ke atas maka suara tak boleh keluar straight ke depan macam tu. Karena lidah kita terangkat. Ah disebut sebagai bi sababi i'tirad lisan. Tariqah. Maka, maka suara itu lencong daripada tepi hujung lidah tu keluar. Juga pada ra, Ya'lamu ya sirrakum ra ra ya alamu sirrakum. cuma ra inhiraf pada ra ini lencong pada ra sedikit saja berbanding lam. Kerana ra dia hanya melencong uh, sedikit kemudian dia tetap keluar daripada uh, hujung lidah kita. Ha, tak seperti lam. Itu sifat inhiraf. Jangan pening-pening. Ha, jangan sebab bila baca ini hero tak boleh sebut pula lam dengan ra. Baca macam mana kita sebut dah betul. Cuma nak sebut ni sifat ini hero ni ada pada lam dengan suara uh, pada ra. Ha, kerana apa? Disebut dia sebut li adabi kamali. Maksud dia tidak kerana tidak uh, dapat kesempurnaan suara keluar tu pada makhraj lam dengan ra. Ha, kerana lidah kita terangkat maka suara itu keluar dilencongkan suara itu tidak ada apa-apa ini. Jangan risau. Tidak ada apa-apa ya. Okay. Cuma nama je sahaja, nama ya. Kita dah biasa cuma dia kadang-kadang ada orang dia susah nak sebut raw sahaja pasal lidah ada ada orang kata lidah pindik betul ke? Ah, ha, lidah pendek. Ada ada ke? Saya rasa uh, pertama mungkin juga lah tapi kalau dia <laughs> diletakkan pada tempat yang itu berkaitan dengan makhraj lah Aha. makhraj uh, tempat yang betul insyaallah boleh insyaallah okey hmm. pasal ada yang bila cakap tak sampai uh, ke atas uh, ke. dia kalau cakap uh, apa Uh, terima tu dia jadi uh, raw dia tu dia ha. tak berapa raw yeah. kan ha. jadi itu pasal apa tu adakah pasal uh, apa inheerof tu tak berlaku secara dia bagus tidak berkaitan dengan ni dia berkata pada makhraj maknanya dia dia sebut raw sepatutnya raw ni hujung lidah ha. tapi dia sebut raw tidak hujung lidah dia sebut pada pangkal lidah ha, dia, dia pergi pada pangkal dia pergi pada hujung halkum gh ha. dia letak situ dah dia dah, dah set dah Uh, ra gha jauh tu ah. tapi kalau dia disebut ra pada tempat yang betul pada hujung lidah Dia dinaikkan ke atas dan ada sifat getaran Maka boleh sebut masya ya, oh, ya. maksudnya dia boleh dilatih sebenarnya boleh ya. dilatih masya-Allah hmm. ya jadi itu panduan untuk kita bersama membaca uh, dan memahami hari ini istilahnya eh uh, inhiraf Ustaz ya uh, kita ada bincang juga inhiraf ni biasanya penyeliwingan hmm. kalau dalam akidah atau sebagainya kan tapi ini bukan dalam dalam tajuk akidah tajuk tajwid kita okay. pada pada hari ini baik kita meneruskan pada ayat yang ke-6 hingga 8 untuk kita melihat sebelum kita melihat pada ayat 6 ini Allah bercerita tentang apakah yang berlaku pada ayat 5 ini uh, faqad kadzabu orang-orang yang kufur mereka ini satu berpaling pada ayat 4 kemudian dia mendustakan ya bila cakap mu'ridin ini dia mungkin dalam hati saja dia kata uh, dia uh, muka dia pun dah mencebik kepada kebenaran dan kemudian dia dimanifestasikan dikeluarkan ditunjukkan dengan perkataan kadzabu ya mendustakan katakanlah dia ni nabi bukan kan nabi ni manusia biasa saja kan dalam surah yasin ada cakap uh, mithluna bashar mithluna manusia seperti kami juga ya jadi itu adalah tanda-tanda mendustakan risalah dan lebih daripada itu faqad kadzabu bilhaq mendustakan kebenaran yang sampai lamma jaahum fasaufa yatihim amba uma kanu bihi yastahzi'un ya apa yang berlaku maka kelak akan sampai kepada mereka berita-berita yang selalu mereka perolok-olokkan jadi mula-mula dia mendustakan kemudian dia mempermain-mainkan ini adalah teknik-teknik bagaimana orang boleh menjadi kufur dan Allah memberitahu kepada kita bahawa cuba perhatikan kesan kepada orang-orang terdahulu apakah yang Allah suruh perhatikan kita sambung bacaan daripada ayat 6 hingga ayat yang ke-8 bersama Ustaz Tarmizi baik penonton-penonton sahabat-sahabat Al-Quran jom sama-sama kita membaca ayat ke-6, 7 dan 8 daripada surah Al-An'am ini A'udhu billahi minash shaytanir rajim ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ وَأَنشَأْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي كِرْطَاسٍ فلمسوه بأيديهم فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا al ثم لا ini daripada ayat 6 hingga 8 kalau kita melihat pada ayat 5 tadi sesungguhnya mereka telah mendustakan kebenaran ketika sampai pada mereka maka akan sampai pada mereka berita yang selalu mereka perolok-olokkan ya dan kalau kita melihat kepada ayat-ayat ayat 5 dan ayat 6 yang kita akan lihat sebentar nanti perkataan ini yang di yang sampai pada nabi dan kemudian diucapkan kepada sahabat-sahabat sahabat-sahabatlah sahabat yang membaca ayat ini ya, membaca tilawah ayat ini walaupun tidak bertulis sesatnya hmm. ada sebahagian saja yang bertulis tapi kebanyakan mereka dengar daripada nabi secara sima'i secara pendengaran terus mereka boleh tangkap hafal dan itulah yang dibacakan kepada orang-orang musyrik di di Mekah itu jadi kalau kita lihat kepada ayat yang contohnya fasau fayatihim amba umma kanu bihi yastahziun kelak akan datang kepada mereka amba berita yang besar azab maka nu bihi yastahziun uh, ia seperti orang-orang di Islam ya mukmin yang berada di Mekah ini dia sedang memberi warning ancaman kepada orang musyrik di Mekah orang biasa-biasa ya tetapi memberi perkataan warning ancaman kepada siapa ini orang-orang besar Abu Sufyan contohnya ataupun siapa lagi mungkin kita bercakap tentang Abu Jahal kita bercakap tentang tokoh lain Walid bin Mughirah semua ini adalah elite group kumpulan yang tinggi elite dan kemudian diingatkan oleh orang bawahan orang biasa-biasa. Jadi sebenarnya dalam ayat ini kalau kita lihat alam yarau kam ahlakna tidakkah mereka memerhatikan berapa banyak umat sebelum mereka yang telah kami binasakan. Ha, cuba bayangkanlah tuan-tuan ya. Kita orang biasa-biasa, kita cakap kepada pemimpin kita, eh tuan tolong perhatikan tentang orang dahulu yang pernah dibinasakan padahal mereka itu teguh kedudukan mereka ketugahan belum pernah kami berikan padamu kami curahkan hujan yang lebat kami jadikan sungai kemudian kami binasakan perkataan itu ustaz sebenarnya dia seperti satu ancaman bukan datang daripada Allah dia datang daripada mulut orang yang biasa-biasa oh, okey itu yang berlaku bila kita membaca ayat ini ataupun orang kalau zaman uh, di Mekah itu membaca ayat ini kepada para pemimpin kesannya apa tuan-tuan bila dibaca ayat begini ya kalau contohnya fa ahlaknahum bidhunubihim akan kami hancurkan kerana dosa mereka kerana kesilapan kerana mereka berbuat jenayah itu menandakan bahawa saya memang tak suka awak ha kan saya nak beritahu awak kalau awak ni izinkan judi awak izinkan untuk arak saya tak suka ha lebih kurang begitulah dan kalau mesej itu yang disampaikan pada pemimpin elit group di Mekah itu sudah tentu mereka tak puas hati apa yang berlaku ialah mereka pun balun kepada kepada orang-orang yang beriman. Tetapi orang beriman tidak tarik diri. Itu poin dia. Poinnya ialah mereka tetap juga surah Al-An'am sampai pada kita yang original, yang asli ini. Kerana mereka tidak cakap pula, kata tak apalah. Dosa sikit-sikit itu tak apa. Pasal apa? Pasal sikit-sikit itu tak apalah kita buat begitu. Bukan. فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوا بِهِمْ wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin nanti Allah akan gantikan bangkitkan orang lain Jadi inilah keteguhan iman pada sahabat-sahabat pada zaman Rasulullah. Itulah juga yang perlu kita tanamkan dalam diri kita. Bahawa iman tidak ada kompromis. Kalau zunub, kalau dosa, kita berdosa, kita mengaku kita berdosa, saya mengaku saya salah, saya minta ampun pada Allah. Kalau orang lain berdosa, saya kena tegur, ya. Pasal kita belajar daripada surah Al-Maidah kalau tak ditegur kesannya hancur. Bagi umat, hancur. Ya. Yahudi dan Nasrani itu adalah lambang orang yang ada kitab tetapi tidak teguh ya, ataupun dia cuba tutup-tutup. Akhirnya hancur. Padahal mereka lah orang yang mendapat risalah, mendapat rasul, mendapat uh, rasul yang bersama mereka saatnya. Jadi di sinilah sebenarnya lebih daripada itu pada ayat yang ketujuh uh, bercakap tentang uh, cabaran ya orang kufur ini dia bukan sekadar dia uh, dia dia mengolok-olokkan malah mencabar kepada siapa kepada nabi ya itu cabaran pada ayat 7 dan ayat 8 tapi kita baca sekali lagi ayat 7 ni ustaz ya ada perkataan kertas ya, kertas ini sebenarnya kertas yang dikaitkan dengan tamadun mesir kan ada yang hieroglif tu kan jadi bagi orang arab mereka tak biasa dengan kertas begitu yang kertas macam bukan kertas macam ni ya yang yang kasar-kasar sikit tu. Jadi kertas ini bagi mereka ini bukan daripada apa bukan daripada Nabi Muhammad. Ya. Jadi ini sesuatu yang pelik, sesuatu yang ajaib tetapi apa respon mereka? Kita baca dahulu ayat yang ketujuh. Kau ولو نزلنا عليك كتابا Ayat yang ketujuh dan sekiranya kami turunkan kepadamu, wahai Muhammad, tulisan di atas kertas, di atas kertas, sehingga mereka dapat memegangnya dengan tangan mereka. Nescaya orang-orang kafir itu berkata ini tidak lain hanyalah sihir yang nyata. Ya, maksudnya kertas bukan teknologi yang ada di kawasan Arab pada waktu itu. Kalau Allah turunkan kitab, ya, Al-Quran ini, peraturan ini di atas kertas, perkara itu ajaib. Maksudnya ini sesuatu yang hebat. Uh, apa yang mereka buat fala masuhu bi mereka akan pegang-pegang pasal benda ni pelik ustaz ya satu perkara yang pelik tapi apa yang berlaku pasal dalam hati mereka itu ada zulumat laqala alladhina kafaru berkatalah orang-orang kafir itu in hadza illa sihrun mubin ini hanyalah sihir ah, ya walaupun dia yang nakkan uh, apa benda yang hebat-hebat yang pelik-pelik daripada Allah Subhanahu taala untuk mengesahkan uh, ke kebenaran nabi tetapi apa yang berlaku ialah pasal yang masalahnya adalah dalam ya dalam hati itu sendiri. Inilah yang kita lihat pada ayat 115 pada surah Al-Maidah sebelum ini. Kita tengok semalam ya kita tengok semalam bila uh, Allah menyatakan tentang Hawariyun Ustaz ya. Yeah. Hawariyun dia minta ma'idah minas sama ya. Uh, Allah mengatakan Allah boleh turunkan. Tetapi kalau kamu kufur selepas Allah turunkan apa Allah cakap? Fa inni u'adzibuhu 'adzaban la u'adzibuhu ahadan minal alamin aku akan azab dengan azab yang tidak pernah kena seluruh alam Allah. pasal apa pasal minta lebih-lebih ya minta lebih-lebih okey jadi inilah yang dilihat pada ayat yang ke-8 juga satu lagi waqalu kata mereka kalaulah diturunkan malak apa maksud malak seorang malaikat oh pasal nabi kata dapat wahyu mesti lah hmm. ada bodyguard ha kan mana bodyguard Ha, jadi mereka kata, kalau dah bagi pada Nabi Muhammad, dia ni orang biasa-biasa. Bagi pada kami je lah. Turunkan malaikat kepada kami. Walau anzalna malaka, ya, jikalah diturunkan malaikat, laqudiyal amru thumma la yunzarun. Ya, iaitu apa? Malaikat ini hanya datang pada Rasul untuk bawa wahyu. Kalau malaikat turun kepada umat manusia, petandanya apa pada zaman dahulu? Sedang membawa bala, Ustaz itu dalam sejarah kan kalau malaikat turun bertemu dengan lut maksudnya ya jadi inilah yang kita perlu beri perhatian dalam hal ini mereka mencabar minta benda pelik-pelik tapi sebenarnya mereka sedang meminta azab daripada Allah kerana tidak menghargai kepada apakah mukjizat ataupun anugerah yang Allah telah berikan dan inilah situasi yang kita lihat pada halaman 128 ini secara luasnya mari kita sama-sama saksikan situasinya ialah tuan-tuan boleh lihat di atas skrin tersebut tentang bagaimana segala kejadian alam apa-apa yang ada ini adalah untuk kita menghargai Allah Subhanahu Wa Taala ya kita kaji sains sebenarnya untuk kita makin menghargai keimanan kita makin sedar tentang pelbagai makhluk-makhluk di luar kerangka kita adalah untuk kita makin dekat dengan Allah memuji Allah bukannya makin mukridin iaitu berpaling ataupun mendustakan ataupun mengolok-olokkan ataupun mencabar lebih lagi kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini yang kita doakan yang kita harapkan resolusi daripada halaman pertama surah al-an'am pada hari ini mari sama-sama kita saksikan yang pertama selalu puji Allah untuk mengelakkan diri kita menjadi orang yang zalim lawan pada zalim ini adalah adil jadi kalau orang kafir itu menyatakan Allah ni sama saja itu adalah zalim yang pertama yang kedua buat persediaan untuk dua ajal dua ketentuan yang Allah nyatakan pada ayat yang kedua iaitu kematian itu tanda bahawa kita akan boleh dibangkitkan di akhirat kena buat persediaan dan yang ketiganya elakkan diri daripada mendustakan kebenaran yang datang kepada kita apa sahaja yang Allah datangkan semuanya itu adalah ayat jangan didustakan kerana apabila ia didustakan Allah pernah menghancurkan orang yang lebih hebat daripada kita pada zaman dahulu kita tidak mahu diazab pada dunia ini sampai ke akhirat nanti kita doa sama-sama bersama dengan ustaz Tirmizi بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد انت نور السماوات والارض ومن فيهن اللهم لك اسلمنا وبك امنا وعليك توكلنا واليك انبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار يا عزيز يا غفار اللهم انت الله لا اله الا انت أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت القوي ونحن الضعفاء، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. والحمد لله Amin ya rabbal alamin moga Allah mengkabulkan doa kita untuk menjadi mendapat cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala pada setiap masa itulah yang Allah ciptakan Allah jadikan Zulumati wan nur kita ada kegelapan kegelapan dengan kita kembali pada cahaya inilah yang kita ingin sebarkan dalam tabung gerakan al-Quran cahaya al-Quran yang tuan-tuan boleh sokong bersama menyumbang dalam nombor yang tertera kita menghasilkan program-program wacana dan juga perbincangan berkaitan dengan al-Quran agar masyarakat terus dipancar cahaya dan cahaya inilah yang kita tatap pada setiap hari pada jam 5 ulangan pada jam uh, 10 malam dan 6 pagi ulangan siaran kita pada hari ini. Rancangan ini yang dibawakan oleh Mufas yang mendoakan kita semua agar terus berpegang kepada tali Allah, cahaya Allah dan jangan main-main dengan peringatan daripada Allah. Kita bertemu lagi pada episod esok hari menyambung kepada surah Al-An'am, My Quran Time, Baca, Faham, Amal insyaAllah. Allah.